Orang masuk syurga orang tak ada dosa. Duduklah syurga dah bila ada dosa kena terubik. Allah syaitan. Na'udzubillah syaitan syaitan. Kalau kata penyeru ke pintu syurga ke pintu neraka, asyaitanur rajim. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Apabila siapa sini, saya berasa nak rakyat sekarang lah. Buat kita ni, buat ke mehem do'ah tu, tak ada berasa nak kenal syaitan. Biasa baca tak buku syaitan buat kita? Biasa baca. Siapa kata tulis buku syaitan, jual di kedai-kedai? Biasa temung tak buku asyaitanur rajim? Saya yakin kata tak biasa temu. Apa boleh tak ada? Apa boleh ulama kita tak tulis hak syaitan? Kalau lah kita jarang nak temu kita ulama pak kita lah. Ulama Arab pun sikit-sikit lah. Babun anis syaitan tak ada mana. Faslun asyaitan tak ada mana. Jangankah kita bun sebuah. Saya nak minta fuk kita pakai perhati, apa boleh jadi gitu? Sedangkan penulis-penulis kita bertambung-tambung dalam togu buku. Tapi nak cari sute hasyata tak ada. Betul ke tak fuk kita? Cuba ada yang mau lagi dah buku. Siapa hari ini saya yakin tak ramai fuk kita tak baca hasyata. Sedangkan dia, innahu lakum aduwwum mubin. Dia tu musuhmu. Satu lagi, inna syaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Syaitan ni bagi kamu musuh, maka naklah kamu jadikan dia musuhmu. Suruh wak jadi musuh, bukan sekadar tahu kata musuh. Kena ada satu gerak-geri merasakan atau menampakkan kita musuh pada syaitan. Bagaimana kita nak memusuhi syaitan sedangkan kita tidak kenal arti syaitan dengan sebenar? Sebab itu saya nak tunjuk belalah. Saya tulis buku syaitan. Sebab tu saya dimain oleh syaitan berat sikit pada orang lain. Nah, sebab dia tu marah benar pada saya seorang. Nah, saya tulis syaitan, hakikatu syaitan, cara penipuan dia dan cara kita nak memenangi atas musuh dia tu. Dan dicetak di Malaysia ni mungkin setahun lebih, dua tahun lebih dah pak. Saya buat dah 3-4 tahun dah. Nah, sebab saya duk perhati tengok sebab apa orang tak suka kepada Quran. Anak saya, cucu saya tak rak nak royak. Nak uya baca Quran. Pitah baru nak baca Quran. Nak ngapa kau teruk lagi. Padu tengok-tengok buku syaitan. Kaji-kaji temu syaitan. Ini ibu ya ni. Yang Quran dia ya auzubillahi minasyaitanirrajim. Fa idza qara'tal Quran fasta'iz billahi minasyaitanirrajim. Apabila kamu baca Quran atau nak baca Quran, naklah kamu tu minta berlindung dengan Allah daripada syaitan yang derja. Nak baca Quran so ya. Saya kata boleh dibaca hadis tak apa ke. Boleh dibaca sok khabar tak apa ke. Baca buku-buku katung balik di tak apa, tak kena minta berlindung dengan Allah. Syaitan tak murih baca muka lain. Baca Quran so syaitan murih benar-benar. Allah Taala sangat tahu. Lalu dia kata, dia kesian kepada hamba dia kata, fasta'iz billahi minasyaitanir rajim. Mintalah berlindung dengan Allah. Minta berlindung aku, hei hamba aku, daripada gangguan syaitan yang tak jam tidak reda membaca Quran. Ya, betul tak ni? Betul dia. Jadi apabila begitu nampaknya syaitan Quran ni ada satu perlawanan yang besar. Tak say baca Quran. Kalau baca tak say pahal Quran. Kalau pahal tak say jadi apa dia beriman Al-Quran, tak saya beramal Al-Quran. Kalau beramal tak saya ikhlas Allah, pentingnya boleh pergi ke neraka dengan dia lah. Nyak tu ya syaitan. Na'udzubillahi minan nar. Dia penyeru kepada
pintu neraka. Nombor satu sekali nak tahu tengok berjaya tak, tidak berjaya tak, kita ada pasport ke tak nak pergi ke syurga. Pasport nak pergi syurga ialah Quran. Saya nak masuk kemarin, masuk Perlis, saya kena pakai pasport daripada Taning. Nak pergi masuk syurga Allah pun sepatutnya kena pakai pasport. Pasport iaitu syurga, iaitu Quran, hey umat Islam. Quran akan bawa kita. Al-Quranu kepada dia panggil syafi'an musyaffa' wa mahilun musaddaq man ja'alahu amamahu qadahu ilal jannah wa man ja'alahu wara'a zahrihi saqahu ila nar. Hadisun akhrajahu yani Muslim atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ini dia Quran ini merupakan satu peguam besar kepada tuan dia. Siapa jadi Quran depan dia, makna turut Quran semua lah, baca Quran semua, dengar Quran semua, faham Quran semua, qadahu ilal jannah. Quran itu jadi satu kuasa Allah Ta'ala wi bawa kita masuk syurga. Itulah pasport. Tapi kalau siapa jadi Quran tak belakang dia, tak saya baca, tak saya dengar, tak saya faham, tak saya tadabbur, tak saya berimeh, tak saya beramal, tak saya belaka, tak saya reti dah, tak saya ni dah, tak mau. Dia kata ni kata tak saya. tak mau belaka. Kalau Quran tak mau. Kalau pelajaran teknologi ke apa boleh, tak apa. Sebab tu nampak. Boleh. Kerja boleh, duit gaji. Bila belajar Quran tak tahu nak kerja apa, jadi orang miskin. Jadi gitulah antara sebabnya. Oranglah tu Allah Ta'ala, Nabi kata dalam hadis dia, saqahu ila nar. Quran juga tenda masuk neraka. Quran ada dua fungsi akhirat esok. Satu bawa orang masuk syurga, tak sah masuk syurga. Duanya tenda masuk neraka. Siapa tak say ke dia, dia tendai masuk neraka. Allah, itu Nabi royak, bukan saya royak. Ya,